Cuba resipi ni. Cuba. Assalamualaikum. Bismillah. Hari ni Cik Wai nak masak belut sambal berapi kunyit. Biasa bahan-bahan ni biasalah lada, bawang merah, bawang putih, daun kunyit, garam, cukup rasa, serai. Ni kita dah ni Kita goreng dulu. Ini dah garing. Tak garing? Boleh ke? Siapa yang suka basah boleh. Siapa yang suka garing boleh. Cik Wai suka garing. Dia buat garing. Dia ada crunchy-crunchy. Lagi satu dia kurang berbau. Orang kalau tak garing dia rasa macam tokolu Tokolu. Goreng bumbu pakai minyak goreng yang ikan tadi tapi kita kurangkan sikit. Okey. Okey, kita masukkan cukup rasa. Bawang garam. Serai. Kalau masak dia sebenarnya kalau lama sangat, daun dia dah, kata orang tu tak bau wangi. Siap. Okey, dah siap. Sambal belut berapi Cik Wai. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, belut eh? Rasa dia macam apa? Ya Allah, daging lembut. Dia besar, dia cucui, dia kenyal-kenyal. Memang sedap. Memang kena buat pedas-pedas pada Cik Wai. Sebab tu kena garing kan? Kalau tak garing, takut orang macam... Kurang dia satu, kalau garing dia boleh digigit sekali goreng sekali. Kalau basah, dia orang suka basah lah. Ambil macam ni. Ya Allah, sedapnya kunyit. Aroma dia tu. Mak mencuba. Sam!